Dia nak ni lah. Dia nak berlepas lah. Ya ke? Ya. Oh, kalau dia nak berlepas, jomlah tengok. Sini balik. Video. Yuna angkat tangan. Yuna angkat tangan. Bye-bye, boy. Boleh makan dengan kulit dia ni. Abi macam nak ajak tu asyik sebelah tu mampu.
Rayun teluk ni. Ada dua tau. Panjang. Oh yang tak. Kehabisan tenaga. One, two, three, pakai kita mari ganu. One, two, three, ramah-ramah kita serbu. One, two, three, ganti kita takkan jemu. One, two, three, negeri Terengganu memang padu. Seruai tiga pakat kita mari ganu. Seruai tiga ramah-ramah kita sabu. Seruai tiga ganti kita takkan jemu. Seruai tiga negeri Terengganu memang padu. Amba bawa family ronda ganu sana sini. Amba naik motor tengok kanan tengok kiri. Lalu batu buruk nampak comel pemandangan. Ramanya orang duk lepak-lepak tepi jalan. Singgah pasal payang cari periuk belanga. Macam-macam barang tembaga batik pun ada. Bertuahnya amba jadi anak Terengganu. Negeri Darul Imam sungguh makmur dan juga maju. One, two, three, pakar kita mari ganu. One, two, three, ramah-ramah kita serbu. One, two, three, ganti kita takkan jemu. One, two, three, negeri Terengganu memang padu. Negeri Terengganu kaya dengan berbagai budaya. Ramah lagi mesra sifat setiap rakyatnya. Betapa indahnya oh negeri Terengganuku. Hati damai tenang riang dan senang selalu. Kalau kita lapor boleh terana si dagang. Di kampung atas tu memang semua ramah orang. Kepuk leko satak oh sungguh menyelerakan. Buat perut orang ramah jadi kohok kenyang.